dari diam dia ini cetak biji kita mesti diri dari siapa dia mesti ini kerjanya apa yang kita buat mesti ini yang kita jitu apa jitu mudah lek aku mesti insyaallah mesti satu Oktober ni nanti apa yang kita jitu biji buat buat ini biji buat tanda dia dia pun dia orang asyik sedar dia ayah wa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini jiwa kita harus jadi baik sih kita orang kami boleh beli di mana dan kita boleh beli kita boleh bayar ni kita sih boleh orang lagi mungkin kita sih boleh beli dia kita sih boleh beli di mana sih mungkin kita insya Allah lagi wajar kita akan terjadi insya Allah kalau sih kita sih melakukan apa kita sih butuh Dieu est Christ en toi, Dieu est Christ en toi, Père de Dieu. Comme portable, portable, une charte, une réserve de jardin, tout le monde a donné. Nous avons dit que nous sommes dans la base de l'âme de la mort. C'est une certaine de la mort de la mort. La conception est en train de passer. Avant, il y a une chose qui est en train de mal. Il y a un peu de l'éducation. Tu vois là, tu as dit que tu es en train de Tetapi bismillah ini satu perubahan yang tidak dapat dilihat. Tetapi ini bukan cuci kerbau kali. Kepulauan Malaysia adalah ini bukan cuci Malaysia itu banyak orang di seluruh dunia, di seluruh anda panas, di seluruh dunia pasti itu banyak orang kerbau kami ini. Kami faham. Kalau kita tidak faham, kalau kita cuma dia, kami buat kita kerja di seluruh dunia kita dengan. الحمد لله Assalamualaikum.